Nama saya Haji Abdul Malik bin Pakir Muhammad. Saya selaku founder dan Group Managing Director untuk Admalnya Group. Cabaran yang pertama tu adalah untuk nak dapat lesen je sendiri. So sebenarnya Admal ni sebelum buka bisnes pendidikan ni, kita bisnes aircraft maintenance. So kita masih buat aircraft maintenance lah. So kita ada bisnes aircraft maintenance dan also kita ada bisnes untuk leasing of aircraft, yang sewa penyewaan pesawat. Lepas tu baru kita mulakan college kita pada tahun 2011. So dia punya cabaran pertama adalah daripada segi nak dapatkan lesen dan also nak establish tempat dulu. Sebenarnya saya punya bisnes, actually semua bisnes saya adalah dalam bidang aircraft lah, bidang pesawat. Dan daripada saya sendiri pun actually aircraft engineer. Saya bertauliah daripada Glasgow, University Glasgow, degree dari sana dan master juga daripada University Glasgow. Dan semua bisnes saya adalah dalam bidang aviation lah, dalam bidang aviation. So daripada situ memang sekarang ni kalau di Malaysia ni yang kekurangannya adalah aircraft engineering punya training. Yang ada banyak adalah pilot training yang mungkin lebih, tapi yang tak cukup sekarang ni adalah aircraft maintenance punya training. So yang tu yang kita punya fokus dan itu yang industri perlukan. Kita ada banyak produk dalam program Admal Aviation College ni. Salah satu produknya yang produk kira premium kita lah. Produk premium kita ada dipanggil License Aircraft Engineer punya training. License Aircraft Engineering ni basically adalah dalam aviation industry ni dia ada dua lesen yang penting. Satu adalah pilot license yang basically semua orang tahu pasal pilot license. Satu lagi adalah License Aircraft Engineering. License Aircraft Engineering ni adalah program yang mana student tu akan belajar lebih kurang dalam 4 tahun. So, cukup 4 tahun dia akan dapat satu lesen. Lesen tu akan beri dia satu authority lah. Authority ni adalah dia boleh certify kerja yang dibuat di pesawat. So bila dia certify barulah pesawat tu boleh terbang dan sebagainya. So authority tu ada dengan dia basically sebagai license holder. So program ni yang adalah program yang cream, yang kita punya program cream. Dan program ni adalah 4 tahun total, 2 tahun di college dan 2 tahun lagi adalah di industri. Dia macam doktor juga, doktor dia kena pergi buat housemanship. So engineering pun sama juga, dia kena pergi buat practical je sekurang-kurangnya 2 tahun di industri. So cukup 4 tahun barulah dia boleh bertauliah sebagai betul dapatkan lesen. Lesen ni dikeluarkan oleh DCA Malaysia. Daripada segi total student sekarang ni kita ada lebih kurang 650 student. Untuk program ada various program. Yang program cream tadi adalah program untuk license aircraft engineer. Kita ada juga diploma program yang lain. So basically dalam untuk license engineer tu lebih kurang dalam 30% student kita adalah untuk license program dan lebih kurang dalam 40% adalah dalam program-program diploma kami. Kita ada 4 program diploma. Dan satu lagi adalah program yang kita usahakan baru yang dinamakan AMT lah. AMT ni Aircraft Manufacturing Technician. Program ni 8 bulan dan kita khususkan kepada student-student yang tak boleh pergi mana selepas SPM. So yang ni kita ada kerjasama dengan aircraft manufacturing companies. Di Malaysia ada banyak yang basically
syarikat-syarikat yang membuat pembuatan pesawat ataupun komponen pesawat, dan kita bekerjasama dengan dia. So kita ambil student-student yang basically daripada tak boleh pergi mana lepas SPM. So kita bagi dia skill training selama 8 bulan. Habis 8 bulan kita keluarkan satu sijil dan dia boleh dapat kerja terus dengan syarikat yang dia buat on job training tadi. Kita baru dapat kelulusan daripada DCA untuk License Aircraft Engineer punya training. Lepas tu recently kita diluluskan untuk buat examination juga. That means kita boleh buat ujian on behalf of DCA. So, itu adalah yang terbaru yang kita baru dapat, dan insya-Allah saya punya program selepas ini adalah kita nak buat satu program degree ataupun sarjana muda bersama dengan PPL pilot. So itu adalah program yang insya-Allah dalam tahun depan kita nak memulakan dia punya preparation work untuk program ini. Aviation ni memang banyak challenge dia. Banyak challenge dia dan banyak dia punya kemahiran yang kena ada. Memang challenge tu memang banyak, hari-hari ada je challenge dia. Dan beza dia adalah kita kena dinamik. Kita sebagai pengurusan ataupun business angle ataupun entrepreneur, so kita kena ada kemahiran dan kita kena tahu industri kita. Industri ni untuk nak masuk industri aviation ni dia punya detail dia, knowledge dia yang penting sekali sebenarnya. So banyak banyak orang tak boleh nak masuk pada aviation industry adalah sebab knowledge dia ataupun kemahiran dia tak ada dalam aviation industry. So yang kira untuk orang yang masuk aviation ni kecil sebenarnya. Kebanyakannya kita semua kenal each other dalam aviation industry. So aviation industry ni kalau nak masuk tu dia punya requirement dia tu lain daripada lain. Dari segi silibus, memang untuk license ni yang kita buat ni, perubahan silibus ni dia pasal aviation industry ni dia govern ni maksudnya dia punya regulatory body dia very tight. So dia akan keluarkan requirement baru. Biasa setiap tahun ada je 2 atau 3 new requirement yang akan keluar daripada overseas ataupun daripada DCA saja. So bila DCA keluarkan requirement ni, so kita sebagai operator ataupun sebagai training provider ni kita kena comply dengan requirement dia. So tahun ke tahun kita kena buat perubahan mengikut apa yang DCA keluarkan. Itu satu. Satu lagi adalah industri punya demand. Industri demand ni basically dia ada new technology yang keluar. Bila ada new technology yang keluar, kita kena cuba adaptkan. Walaupun DCA tak keluarkan requirement, kita kena adapt juga. So ini satu bagus yang daripada Admal ni, pasal kita ada aircraft maintenance, kita ada aircraft kita sendiri dan kita pun memang operator untuk aviation. So kita tahu pasal requirement ni dan kita boleh adapt masuk kepada training. Daripada segi aliran tunai untuk program-program pendidikan macam ni, untuk training katalah industri mechanical atau civil, basically jauh beza dengan industri aviation. Walaupun kita ada lab kita ataupun makmal kita, item-item dia banyak yang daripada industri. So item-item ni bukan murah dan training aid requirement tu adalah very complicated.
Macam sekarang ni di bawah pun kita ada 2 pesawat yang kita letak supaya student boleh buat praktikal dan dapatkan exposure. Bila cikgu mengajar, instruktor dia mengajar, dia nak faham susah, basically dia boleh bawa dia kepada aircraft dan tunjuk, okey, benda ni macam ni, macam ni, supaya dia punya cara pemahaman dia lebih bagus. So item-item ni adalah diperlukan. Kita pun ada engine, kita ada 2 turbine engine yang basically kita akan run supaya dia boleh belajar daripada dia actual practical. So kos masuk untuk ataupun kos untuk nak set up satu training untuk aviation ni lebih kurang 70 ke 80% lebih tinggi daripada industri-industri lain. Satu bagus pasal Admal ni, pasal kita ada maintenance dan kita ada pesawat kita sendiri, kita boleh share kos itu. That means kita boleh share daripada maintenance kita ataupun untuk training. So itu dah cara kita make sure that kita punya training cost kita adalah, currently kita punya training cost adalah terbaik di Malaysia. Sebenarnya untuk aviation aircraft maintenance punya training, persaingan tak ramai. Yang playernya ada 4 atau 5 player saja di Malaysia. Dan kita requirement daripada industri adalah jauh lebih tinggi daripada apa yang 5 company itu boleh produce currently. So yang tu adalah bagus supaya budak ataupun student yang masuk ke program-program kita, untuk dia nak dapatkan kerja dan sebagainya, insya-Allah mudah. Kita punya previous record pun yang dah graduate daripada Admal, kebanyakannya memang masuk ke industri. Kita punya last check basically 70 to 80% are in the industry basically. So alhamdulillah lah daripada segi itu. Pasal untuk level nak masuk kepada aviation training ni tough. So susah nak banyak sangat competition. So basically ada hikmah dia lah. Terima kasih kerana anda mengikuti Sukses dan Sukses menyerlahkan kebangkitan industri kecil sederhana Malaysia minggu depan. Tidak ada negara dunia yang mampu menjadi status negara maju tanpa SME ataupun PKS mereka bergerak depan. SME Bank membawakan kisah-kisah hebat setiap usahawan itu kami di Astro Awani telusuri, dan tadi anda melihat bidang yang hebat macam industri aerokasa. Kita dah ada blueprint untuk minggu depan dalam industri aerokasa, dan kita melihat nilai bukan saja bilion tapi trilion ringgit Malaysia menuju ke depan dalam hal ini. Dalam konteks itu, siapa yang menyokong kapasiti kepembinaan? Anda sudah saksikan tadi sebuah syarikat putra PKS yang boleh bersaing dengan mereka yang paling hebat di dunia. Tapi kali ini saya nak duduk seperti biasa dalam Sukses. Kita nak tanya orang di sebalik tabir, pakar dan eksekutif, strategi, semuanya dirancang, dan orang hebat SME Bank ada bersama saya, saudara kara Anwar Anwar, pengarah bagi strategi dan penjelmaan untuk kumpulan. Dan saya melihat kepada apakah strategi yang digarapkan oleh SME Bank. Pasaran berubah. Dulu kita kata kita buat produk ni dia boleh tahan sedekad, 2 dekad. Tapi sekarang kita bercakap tentang pintaran buatan artificial intelligence, kita bercakap tentang industri 4.0, hasil revolusi industri 4.0. Semua tu nampak besar. Tapi kalau distrategikan, terutamanya peranan dimainkan oleh SME Bank bukan sahaja biaya, tapi memimpin dalam konteks itu. Terima kasih Marul. Saya rasa pada pendapat saya, SME Bank ni peranannya ialah untuk menyediakan kemudahan kewangan kepada PKS. Sebab itu kita bukan sahaja seperti bank-bank komersial lain, kita adalah sebuah bank pembangunan. So kita akan also provide developmental punya inisiatif kepada PKS. Untuk maju ke depan ni, kalau ditengok cara strategi SME Bank digarap ialah kita akan tie back to the plan induk PKS. Plan induk PKS yang telah diluluskan oleh NSDC yang dikerusikan oleh Yang Berhormat Perdana Menteri kita, di mana hala tujuannya ialah sektor PKS ini kena kontribusi 41% kepada keluaran dalam negara kasar pada tahun 2020. Daripada situ, bagaimana kita nak pastikan the right set of PKS, the right set of industry, and
masa-masa pelan induk tu digarap, kita pun telah tengok apakah the forces of change yang akan shape the industry ni. Like you rightly pointed out tu, digital economy, environment, business environment dah bertukar apa ni semua. Jadi untuk SME Bank terus support industri ini, kita sendiri pun kena berubah. SME Bank ni, bagaimana kita assess kredit, bagaimana kita, and is no longer dari segi pemberian kredit secara biasa. Itu kerja pertama saya sebagai pegawai bank. Dan dia ada SOP lah, SPI lah. Jadi banyak prosedur yang perlu diikut. Strategikan supaya perubahan itu begitu cekap untuk ditangani. Kerana dalam masa 5 ke 10 tahun, ada yang mengatakan 85% kerja yang kita nampak ni tak ada dah. Akan ada kerja baru, rasa baru. Jadi bagaimana nak jadikan bank, macam SME Bank, lebih lentur mengikut perubahan? Itu memang kita kena buat. We cannot avoid that. Benda tu akan datang. Dan tapi saya akui, kita punya reaksi terhadap perubahan tu agak tak secepat yang disangkakan. Sebab kita ni bisnes bagi duit, bisnes bagi pinjam duit. So kita kena be extra careful dari segi SOP-nya, semua itu kena ada. Tapi the question is, macam mana kita leverage on teknologi? Macam mana kita guna AI? Macam mana kita leverage on behavioural study, assessment? So itu semua boleh dilakukan melalui teknologi, dan boleh set of data tu boleh kita ambil daripada data-data kebelakangan sebelum ni. Itu salah satu strategi yang kita under our digital plan tu, kita ada we have already put that in place. Tapi nak execute-nya sebab dia teknologi ni satu. Change tu satu dari segi people punya change, perubahan rangka kerja, tenaga kerja, mindset itu pun, and that is antara yang buat susah juga untuk kita bergerak. Saya nak terbalikkan posisi. Selalu orang tanya bank bagaimana melihat ke bawah. Kadang-kadang kita merasakan bahawa kalaulah saya yang berada di bawah, pasal saya nampak macam dashboard kereta lah, minyak ni berapa, suhu ni berapa, jarak ni berapa. Apakah wishlist ataupun harapan bank nak bagi mana ni? Tapi kalaulah usahawan ada macam ni, atau usahawan melihat ke situ, boleh tarik keluar satu atau dua ciri elok berada pada usahawan PKS kita untuk serasi dengan strategi yang sudah diletakkan oleh SME Bank. Saya rasa yang pertamanya ialah perubahan minda. Tidak lagi melakukan perniagaan secara brick and mortar, di mana usahawan mesti berani untuk go to the uncharted territories. I think itu satu dari segi usahawan. Dari segi peranan bank pula, bank pun kerana mesti berani untuk mengambil sedikit risiko, sebab ini adalah teritori baru, kawasan-kawasan baru. So sama ada bank berani, orang kata dari segi risk appetite-nya, berani mengambil sedikit risiko untuk membantu kawasan-kawasan atau bisnes-bisnes yang baru ini. So saya rasa itulah dari segi perubahan yang kita akan dapat saksikan dari masa ke hadapan ni. Masa hadapan ni yang akan masuk, yang akan datang, yang akan impact the way things will do. Ada melihatnya sebagai kekurangan, tapi ramai juga yang melihatnya sebagai kelebihan. Kalau bank komersial biasa, mereka nakkan cagaran, mereka lebih tengok aliran tunai. Semua ni soalan pelbagai yang kadang-kadang menakutkan usahawan untuk pergi. Tapi SME Bank, kerana dia ada elemen pembangunan, saya rasa strategi pembangunan itu juga berjalan selaras. Bukan bermaksud SME Bank tidak menghiraukan risiko, tapi bermaksud ia lebih dicanaikan dalam bentuk yang memahami masalah yang berada di peringkat akar umbi PKS. Betul. Itu actually spot on lah, betul. Sebab kita kena pergi atau kita kena membantu usahawan yang di luar keselesaan pihak-pihak bank lain. Di situlah peranan SME Bank yang harus kita mainkan. Betul, kita tak boleh totally ignore risiko dari segi elemen of risiko bisnes, risiko perniagaan. Tapi di mana kita kena berani mengambil risiko baru untuk menangani risiko ni, di situlah developmental aspect-nya datang. So that in a way kita tolong usahawan, kita tolong bank kita juga dari segi maknanya penilaian risiko. Kata-kata saudara Khairil, SME Bank faham masalah ni. Dan kita nak bawa itu ke depan.
ekonomi digital, EFTZ akan mula tak lama je lagi, minggu je bukan lagi bulan akan bermula. Kita melihat pada AI, kita melihat AR, nasihat sebagai tip kepada PKS yang menonton ni, kerana mungkin ramai yang segan untuk melihat elemen baru, disruption, gangguan. Kita tahu Uber tak ada kereta, Grab tak ada kereta, tapi mereka ada perniagaan mobility. Kita tahu Airbnb tidak ada bangunan hotel atau kediaman sendiri, tapi dia boleh menawarkan khidmatan inap untuk pada kita semua. Sama juga dengan Netflix ataupun iFlix. Mereka bukan macam syarikat saya, tidak ada membuat kandungan sendiri, tapi mereka menawarkan kandungan. Harapan kepada PKS untuk masuk dalam era yang mencabar. Itulah ekonomi akan datang. Tiada stok, tapi mereka provide the platform untuk peniaga-peniaga ini datang berniaga di atas platform ini. It's a very, orang kata, low cost model, but volume dan revenue yang di-generate dari situ agak tinggi. Sekali lagi, usahawan mesti go into area yang baru. This is where you ada first entrant advantage. Airbnb went into that area, take that fair bit of risk. Tapi saya tak kata usahawan saja perlu berubah, pihak bank juga kita pun kena ada perubahan untuk menengok, untuk lihat atau assess area-area baru ni, di mana kalau kita tengok macam you mention about the SOP apa semua tu, betul, it's still very much, orang kata, so banyaklah traditionalnya, saudara kara ni kena buat kerja. Betul, tapi change management tu melibatkan human capital juga, talent, those kind of Gen Y yang datang. So whether kita berubah sepantas masa tak, itu that's the challenge. Masa sentiasa pantas, kita pernah di akhir, tapi saya rasa tentunya dah berapa lama saudara kara melihat negara ini ada cerita-cerita yang begitu mempujakan. Kita tengok dan kita rasa Malaysia ni sebenarnya banyak potensi untuk ditemukan. Adakah itu perasaan yang dapat dilihat pada PKS? Oh ya, memang saya rasa pada pengamatan saya sendiri, based on the scanning yang kita buat, memang banyak potensi ke depan. And then idea-idea yang bernas, brilliant business idea, cumanya mereka perlu dibantu dari segi financial disiplin kewangan, dari segi integrity, dari segi governance. Itu semua kita perlu bantu. This is where we will come in. Terima kasih banyak saudara Khairil. Terima kasih. Saya percaya kerana saya dulu pun kerja bank, dan jika anda menghadapi sebarang keraguan, datanglah sahaja ke SME Bank, kerana mereka bukan hanya mahu lihat biaya itu, tapi mereka juga mahu membantu kapasiti seperti tadi, disiplin urusan, pemikiran penjenamaan ke semuanya, dan cerita-ceritanya sudah pernah ada yang berjaya, malah yang gagal akan kita tunjukkan, kerana sebelum mereka berjaya, mereka juga perlu melakukan pelbagai kesalahan untuk menjadikan produk atau khidmatan mereka lebih baik. Itulah cerita sukses. Jasa ikuti sukses setiap minggu di Astro Awani. Jumpa lagi. Terima kasih kepada SME Bank.